Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita akan sambung pelajaran kita pada hari ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kama. Kama bermaksud sebagaimana. Kama juga boleh bermaksud disebabkan. Itu boleh. Dan terjemahannya yang biasa kita dengar, kama itu sebagaimana, tapi boleh juga maksudnya disebabkan. Arsal, telah kirimkan. Arsalna, kami telah kirimkan. Fi, dalam. Kum, kamu. Fi kum, dalam kamu atau pada kamu. Rasulan, ini seorang rasul. Min, dari. Kum, kamu. Yatlu, yang menilawatkan, yang membacakan. Alaikum, ini dah banyak kali dah kita belajar. Alaikum, ke atas kamu. Sebenarnya ala dengan kum jadi disambungkan jadi alaikum. Ayat. Ayat maksudnya tanda-tanda. Jamak. Ayat. Ayatina. Tanda-tanda kami. Wah, dan. Yuzaki, mensucikan. Ini fi'il mudhari' majhul yang dikenakan pekerjaan. Yuzakikum. Yuzaki yang disucikan. Kum, kamu disucikan. Wa, dan yu'allimukum, dan yang mengajarkan kum, kepada kamu. Alkitab, kitab. Wa, dan hikmah. Hikmah maksudnya kebijaksanaan. Wise. Wa, dan yu'allimu, yang mengajarkan. Yu'allimukum, yang mengajarkan kepada kamu. Ma, apa-apa. Lam, tidak. Takunu, kamu itu. Ta'lamun, mengetahui. Kamu tidak mengetahui. Jadi terjemahannya yang mudah. Kama arsalna fikum rasulam minkum yatlu alaikum ayatina wa yuzakkikum wa yu'allimukumul kitaba wal hikmah wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Maksudnya, sebagaimana kami telah mengirimkan di tengah-tengah kamu seorang rasul di antara kamu yang menilawatkan ke atas kamu tanda-tanda kami dan yang mensucikan kamu dan yang mengajarkan kamu kitab dan hikmah dan yang mengajarkan kamu apa yang kamu tidak ketahui sebelumnya. Jadi ayat ini sebenarnya adalah sama seperti doa Nabi Ibrahim. Cuma ada perbezaan sedikit, nanti saya akan terangkan. Ayat ini mengandungi doa Nabi Ibrahim di mana Nabi Ibrahim AS berdoa supaya nanti akan datang seorang rasul. Rasul yang agung, rasul yang mulia yang akan bekerja untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Itu dikatakan di sini, rasulan, seorang rasul. Seorang rasul yang sempurna nanti. Dan doa Nabi Ibrahim AS bukan saja tentang seorang rasul, tetapi mengandungi juga di dalamnya sebuah jemaat yang baik, yang elok, yang akan membantu rasul itu. Sebab itu digunakan siga jamak di sini. Dan apabila rasul itu datang akan mengajarkan mereka. Di kalangan mereka, yatlu alaikum, ke atas mereka. Apa yang diajarkan? Mensucikan mereka, mengajarkan mereka kitab dan hikmah, dan mengajarkan apa yang mereka tidak ketahui sebelumnya. Jadi di sini ada dua kesempurnaan doa Nabi Ibrahim AS. Datangnya seorang rasul yang agung, kemudian bersama dengan rasul itu akan lahir satu jemaat yang suci yang akan sanggup berjuang bersama-sama rasul itu untuk menegakkan tauhid di atas muka bumi ini. Jadi maka itu diajarkan di sini, apabila rasul itu datang dan apabila dia mengajarkan tanda-tandanya, kita dah belajar sebelum ini,
Apa dimasukkan tanda-tanda itu? Kan? Tanda-tanda kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala, bagaimana nubuatan-nubuatan itu sempurna, sama ada tanda-tanda secara alami ataupun tanda-tanda daripada kitab syariat yang terdahulu ataupun yang sekarang, itu semua kita dah belajar sebelum ini, kan? Dan yuzakikum pun saya dah pernah ajarkan dulu sebelum ini, bagaimana orang-orang yang dulu itu yang ada mengandungi nafsu amarah akhirnya berubah menjadi nafsu lawamah dan akhirnya mencapai kepada nafsul mutmainnah. Daripada manusia yang tak bertuhan, yang terjerumus ke dalam dosa, lalu menjadi manusia yang bertuhan, yang bersih suci, yang beribadat, menyembah Allah Subhanahu Wa Taala. Ini dikatakan yuzakikum. Saya pun dah ajarkan dulu, panjang dah sebelum ni. Kemudian yang mengajarkan mereka kitab dan hikmah. Kita pun dah belajar mengenai kitab. Dengan ada kitab, jadi mereka ada panduan. Mereka tidak boleh melakukan sebarangan. Bahawa semuanya telah termaktub dalam kitab dan mereka membuat itu menjadi pedoman dan panduan dalam kehidupan mereka. Bila dah ada panduan, ada ke kitab, ada pedoman, lalu mereka mendapatkan hikmah. Mereka mendapatkan kebijaksanaan. Ini dulu. Sampai sini dulu. Jadi ini berkat dengan kedatangan seorang rasul. Jadi manusia yang tidak tahu apa-apa tadi, kan, yang mengikut nafsu amarah saja. Jadi dengan kedatangan rasul tadi, mereka mendapatkan ilmu, dapatkan kebijaksanaan dan mereka disucikan dan mereka dapat melihat tanda-tanda dari Allah Taala di hadapan mata mereka, bahawa tanda-tanda itu sempurna. Kan, apa yang pernah ada pembuatan sebelumnya itu mereka lihat sempurna, telah sempurna dan telah terjadi. Jadi ada sedikit perbezaan doa di sini. Dan kalau kita lihat pada ayat sebelumnya doa Nabi Ibrahim pada ayat 130, cuba perhatikan. Di ayat 130 surah Al-Baqarah ini, doa Nabi Ibrahim AS, Rabbana wa ba'as fihim rasulam minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah wa yuzakkihim. Jadi Nabi Ibrahim AS berdoa sama juga, datang seorang rasul yang agung, kemudian melawatkan tanda-tandanya, tanda Tuhan, dan mengajarkan mereka kitab dan hikmah. Maknanya di sini dulu. Tapi wa yuzakkihim kemudian. Ini dulu. Wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah, kemudian yang terakhir baru wa yuzakkihim. Jadi maksudnya mereka faham, mereka dah melihat tanda-tanda, mereka belajar mendapatkan kitab, mendapat pedoman, barulah mereka jadi bijaksana, lalu mereka menjadi suci. Ini yang dulu. Tapi beza sedikit yang sini, yang pada ayat hari ini yang kita belajar ini, beza sedikit. Okey. Di mana yang pertama of course lah tanda-tanda ayatina. Kemudian yuzakkikum. Ini yang dulu dibandingkan dengan wa yu'allimukumul kitab wal hikmah, dan mengajarkan mereka kitab dan hikmah itu kemudian. Tapi yang ini dahulu. Jadi di sini ayat ini menggambarkan tentang keimanan dan kerohanian yang tinggi. Jadi dengan kedatangan Rasul itu akan ada lahir orang-orang yang betul-betul akan disucikan. Mereka juga akan suci. Dan mereka mendengar panggilan Nabi itu. Bila mereka lihat tanda-tanda dari dan menyaksikan kebenaran seorang Nabi itu, lalu mereka segera disucikan. Bagi mereka keterangan atau sebab itu kemudian. Sebab mereka dah dari awal lagi dah menyaksikan kebenaran. Jadi inilah tingkat tahap kerohanian yang tinggi. Apabila seseorang itu telah mengenali kebenaran, telah menyaksikan kebenaran, mereka sudah berubah dan mereka telah disucikan. Dan mereka tidak perlu lagi penjelasan. Mereka yakin apa saja yang keluar daripada mulut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
apa saja sabda daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mereka segera mengatakan itulah yang wajib dilakukan, wajib diamalkan. Bagi mereka penjelasan keterangan itu kemudian. Tetapi berbeza orang yang kurang iman. Bila ada satu order, satu hukum sampai, mereka tanyakan, kenapa kita perlu buat macam tu? Apa sebabnya? Apa hikmahnya? Apa buktinya? Itu peringkat yang berbeza. Tapi ayat ini menerangkan tentang tingkat kerohanian yang tinggi. Orang-orang ini yang dahulu. Ini yang pertama. Tapi yang kedua, yang ketiga ni baru ni. Kitab dengan hikmah kebijaksanaan. Jadi ayat ini menerangkan bagaimana Rasul itu datang nanti, dia akan dikurniakan orang-orang yang suci, yang taat kepada Rasulullah SAW. Seperti yang kita belajar sebelum ini, bagaimana Hazrat Abu Bakar radhiyallahu anhu, bila dia mendengar Nabi Muhammad SAW mendakwakan dirinya sebagai Nabi, dia tak perlukan dalil lagi. Dia tak perlukan bukti lagi. Tetapi kerana apa? Sebelumnya dia telah menyaksikan bahawa Rasulullah SAW adalah orang yang benar. Tak mungkin Rasulullah SAW bercakap bohong. Jadi maka itu Hazrat Abu Bakar, dia dalam kategori yang ini. Yuzakkikum, orang-orang yang disucikan. Awal lagi dia telah disucikan. Kemudian bila dia berikan keterangan, dia faham dan dia menjadi lebih bijak lagi. Jadi begitulah. Sebab itu, bila orang-orang yang seperti ini, yang apabila mereka mendengar saja perkataan Nabi itu, mereka akan segera datang. Sebagai contoh, Hazrat Masih Maud alaihissalam, katakan ada seorang dalam riwayat mengatakan ketika dia memanggil seorang sahabat, dan sahabat itu sedang solat. Jadi bila dipanggil, sahabat itu tinggalkan solatnya, lalu segera pergi mendapatkan Hazrat Masih Maud alaihissalam. Jadi ada beberapa orang melihat, lalu mereka membantah, mereka katakan kenapa seperti itu? Padahal solat itu penting. Apabila Hazrat Masih Maud alaihissalam memanggil, orang itu tinggalkan solat dan pergi menghadap dan berjumpa dengan Hazrat Masih Maud alaihissalam. Jadi bantahan itu Hazrat Masih Maud alaihissalam menjawab bahawa apabila seorang Nabi memanggil, jadi solat pun kita boleh tinggalkan dahulu. Maksudnya bukan tinggalkan, maksudnya kita berhenti dahulu, nanti kita sambung kemudian. Itu pun boleh. Dan itu sebenarnya ada dalilnya di dalam Al-Quran, di dalam surah Al-Anfal ayat 25. Allah SWT berfirman, Ya ayyuhallazina amanu stajibu lillahi walir rasuli iza da'akum lima yuhyikum. Maksudnya, wahai orang-orang yang beriman, jawablah panggilan Allah dan panggilan Rasulnya ketika ia memanggil kamu, supaya dia dapat menghidupkan kamu. Jadi ayat ini bukti bahawa apabila Rasul itu memanggil, kita perlu datang segera. Maka itu dalam kita bila kata ada solat Maghrib dengan Isyak, kemudian pada masa yang sama, waktu itu ada sedang berjalan khutbah live. Kita pun kata kita dengar dulu khutbah tu. Solat itu kita boleh jamak atau kita boleh kemudiankan. Sebab panggilan suara seorang Nabi atau Khalifah itu perlu. Inilah yang dikatakan orang-orang yang disucikan itu. Mereka faham. Sebagai contoh lagi, ada seorang sahabat bernama Abdullah bin Mas'ud. Ketika dia berjalan ke masjid, jadi dari jauh dia terdengar suara Rasulullah SAW bersabda, kamu semua duduk. Jadi Rasulullah SAW berbicara untuk orang-orang yang berada di masjid ketika itu ramai, dan ada yang masih berdiri. Jadi Rasulullah SAW perintahkan supaya semuanya duduk. Tapi suara itu terdengar oleh Abdullah bin Mas'ud yang masih dalam perjalanan, di tengah jalan. Tapi suara itu sampai kepada Abdullah bin Mas'ud, jadi dia pun duduk. Dan dia menggesikkan badan itu, berjalan sampailah masuk ke dalam masjid. Jadi ada orang mengatakan kepada Abdullah bin Mas'ud, dia kata bahawa arahan Rasulullah SAW itu untuk orang-orang yang di dalam masjid, bukan untuk orang yang dalam perjalanan ini. Tapi beliau Abdullah bin Mas'ud menjawab bahawa aku takut kalau
sebelum aku sampai ke dalam masjid, nyawa aku hilang. Dan aku dikategorikan di kalangan orang-orang yang tidak mendengar panggilan Rasulnya. Jadi kalau kita lihat perbuatan Abdullah bin Mas'ud ni seperti macam tidak bijak, kan? Tetapi ini bukan atas bijak, ini sebenarnya adalah kerana keasyikan dan kecintaan, kan? Mereka yang disucikan, yang tenggelam dalam mencintai Allah dan Rasulnya. Ini yang dikatakan yuzakkikum. Jadi ini yang perlu ada. Orang-orang yang mempunyai kejiwaan kerohanian yang tinggi, mereka adalah seperti ini. Kemudian ada lagi satu contoh, seorang sahabat Hazrat Masih Maud bernama Munshi Ar-Rayhan. Jadi bila orang-orang bertanya dengan dia, dia kata, kalau kamu mendengar ceramah daripada Maulvi Sanawullah Sahab, kerana di situ ada banyak dalil, kamu akan dapat mengetahui kebenaran atau kebohongan Mirza Ghulam Ahmad. Jadi Munshi Ar-Rayhan dia menjawab, aku pernah mendengar sekali Maulvi Sanawullah berbicara ceramahnya. Tetapi dia mengatakan sekalipun Maulvi Sanawullah memberikan ceramah berterusan sampai 2 tahun sekalipun, dia tidak akan memberi kesan kepadaku. Kerana aku sendiri telah melihat wajah Hazrat Masih Maud alaihissalam dan dia bukan wajah seorang pembohong. Ada kebenaran pada wajahnya. Jadi orang seperti ini mempunyai tingkat kerohanian yang tinggi. Mereka disucikan oleh Allah SWT untuk mengenal kebenaran. Jadi dalil, kan, itu dari pedoman itu semua kemudian. Mereka awal-awal lagi telah beriman. Inilah yang dimasukkan ayat ini, beza dengan ayat yang sebelum tadi. Baiklah, kita teruskan. Wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Dan supaya dia diajarkan kepada kamu apa yang kamu tidak ketahui. Jadi ayat ini menerangkan bahawa Nabi yang akan datang itu, doa Nabi Ibrahim AS, bahawa Nabi Ibrahim pada ketika zamannya dia berdoa keperluan pada masanya. Itu dia faham, dia mohon kepada Allah SWT. Tetapi untuk Rasul yang akan datang ini, kita tidak tahu apa-apa keperluan pada zaman itu. Apa yang diperlukan oleh manusia pada ketika itu. Jadi dia berdoa kepada Allah SWT supaya kepada Nabi itu pun diajarkan apa yang mereka, orang-orang yang tidak tahu pada waktu itu, diajarkan kepada mereka pada waktu itu. Jadi ayat ini juga boleh bermaksud bahawa kedatangan Nabi Muhammad SAW mengajarkan syariat, dan mungkin saja syariat itu boleh sama dengan syariat-syariat sebelumnya. Tetapi ada banyak lagi penambahan-penambahan yang belum ada pada agama-agama atau syariat-syariat sebelumnya. Jadi agama-agama lain sebelum Islam mereka tidak mengetahui apakah faedah sesuatu itu. Tapi dengan kedatangan Rasulullah SAW dibukakan lagi ilmu-ilmu pengetahuan. Dibukakan lagi syariat-syariat untuk pedoman untuk kehidupan manusia ini. Maka itu disebutkan wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Dan mengajarkan kepada kamu apa yang kamu tidak ketahui sebelumnya. Jadi inilah bahawa kedatangan Rasulullah SAW membuatkan syariat itu menjadi sempurna. Sebab itu Rasulullah SAW dikatakan sebagai rahmatul lil alamin, kemudian dikatakan akmal, agama itu telah disempurnakan. Okey? Jadi inilah yang dimasukkan wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun. Baiklah, kita teruskan. Maka uzkuru, kamu ingatlah ni padaku. Fazkuruni, maka kamu semua ingatlah kepadaku. Azkur, aku pun akan mengingat kepada kamu. Wa, dan ushkuru, kamu semua bersyukurlah. Li, bagiku. Wa, dan la, janganlah takfurun, kamu menjadi orang-orang yang ingkar atau orang-orang yang tidak bersyukur. Jadi terjemahannya yang mudah, fadhkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Maka kamu ingatlah kepadaku dan aku akan mengingat kamu, dan bersyukurlah kepadaku dan janganlah menjadi orang-orang yang ingkar. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, perhatikan ini bahawa ingat ini
dia ada bermacam-macam jenis. Ada ingat yang biasa saja. Contohnya seorang sahabat ada seorang sahabat yang lain tapi sahabat tu pergi jauh. Jadi dia tak dapat berjumpa lagi dengan sahabatnya. Jadi dia teringat sahabatnya itu tapi hanya ingat sahabatnya itu dan dia tidak boleh berbuat apa-apa pun. Itu salah satu ingat. Dan ingat juga ada satu ingat yang dia pun tak dapatkan apa-apa, cuma mendapatkan balasan sebagaimana seorang anak kecil yang berada dalam kandang dia tu, kandang baby tu, dia mengingat maknya. Jadi dia mengingat maknya, dia mengharapkan nanti mak dia datang, dia dokong dia. Dia ingat seperti itu. Dan ada juga ingat yang seperti anak. Anak yang mengingat ibunya apabila anak itu merantau, pergi bekerja di bandar. Kemudian dia teringat ibunya. Kemudian ada amalan di situ, ada usaha di situ. Apabila dia balik berjumpa dengan mak ayahnya, dia berkhidmat. Dia membuat kerja rumah ke, atau dia belanja ke, atau dia menghormati ibu bapanya. Itu dia ada ingat yang datang dengan usaha. Tadi tu ingat hanya ingat saja, tidak ada usaha apa-apa pun. Kemudian ada jenis yang ingat ini apabila orang itu banyak berjasa. Bila dia dah banyak berjasa kepada seorang raja misalnya, dan raja itu akan mengingatinya. Apabila raja itu mengingat seseorang itu yang banyak berjasa, jadi ingatan seorang raja itu pasti akan sempurna. Orang itu pasti akan dipanggil dan akan mendapat kedekatan, akan mendapat kurnia daripada raja itu. Sebagai contoh kita lihat macam Hang Tuah. Hang Tuah telah banyak berkhidmat kepada Raja Melaka, Sultan Melaka. Tetapi bila dia menghilang, raja itu, sultan itu merasa kehilangan. Bahawa tidak ada yang sama seperti Hang Tuah. Bila dia mengingat balik Hang Tuah itu, segera itu menjadi sempurna. Apabila bendahara pun berani membuka mulut mengatakan dia tidak membunuh Hang Tuah, lalu Hang Tuah pun dipanggil kembali untuk menghormati raja. Lalu mendapat gelaran, mendapat kurnia, mendapat berkat, mendapat tugas yang besar. Jadi beza apabila seorang hamba yang kecil diingat oleh orang yang besar atau raja atau sultan, itu berbeza. Bahawa ingatan itu pasti dia akan dipanggil, dia akan dikurniakan amanat yang besar. Jadi di sini fazkuruni dan azkurkum. Ini sama seperti tadi. Bila hamba dipanggil oleh raja. Maksudnya apabila hamba-hamba orang-orang yang beriman ini dipanggil oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala adalah raja seluruh alam semesta ini. Jadi maksudnya fazkuruni maksudnya bagaimana? Maksudnya hamba-hamba yang banyak berjasa, hamba-hamba yang berusaha keras, yang banyak berkhidmat, yang banyak menghulurkan perkhidmatannya, yang banyak menghulurkan idea buah fikirannya. Lalu inilah yang dikatakan fazkuruni, yang seperti itu, orang-orang yang seperti itu. Barulah dia dipanggil oleh raja itu untuk mendapatkan kurnia yang besar. Bukanlah maksudnya kita ingat dia, ingat namanya, dia pun ingat nama kita. Bukan, ayat ini bukan bermaksud seperti itu. Tapi ayat ini bermaksud hamba-hamba yang banyak berjasa, banyak berkhidmat, banyak berusaha dan bekerja, mereka akan diingat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dia yang akan dipanggil untuk melaksanakan amanat-amanat yang lebih besar lagi. Inilah ayat yang dimasukkan di sini. Kemudian washkuru. Bukan saja seperti itu. Washkuru, kita perlu mensyukuri apa saja nikmat yang Allah Ta'ala telah berikan kepada kita. Kita harus mensyukurinya. Dan jangan-jangan kita bersombong, berlagak. Tetapi semua yang kita dapatkan ini adalah kurnia daripada Allah SWT dan kita mensyukurinya. Sebab Allah Ta'ala telah memberikan kita taufik untuk berada di sini, untuk berkhidmat di sini. Jadi kita harus mensyukuri segala nikmat-nikmat yang Allah Ta'ala kurniakan kepada kita. Bukannya kita menjadi sombong, aku dapatkan tugas ini,
Jadi aku yang terbaik lah, aku yang the best lah, tak boleh. Tapi kita harus banyak bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan memang kalau kita nak mensyukuri itu memang tidak cukup sebenarnya. Kurnia daripada Allah Subhanahu Wa Taala itu sangat luas. Dan kita bagaimana kita nak berterima kasih kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan apa yang telah berikan. Sebenarnya memang kita tidak mampu untuk berterima kasih kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sungguh pun demikian, tapi kita diajarkan juga tetap untuk bersyukur atas segala nikmat yang Allah Taala kurniakan kepada kita. Wala takfur, janganlah kamu menjadi orang-orang yang ingkar. Jadi setelah kita mensyukuri, janganlah kita bila kita dah mencapai satu tahap yang tinggi kan, kita dah mendapat peluang berkhidmat, kemudian kita menjadi orang yang ingkar pula, atau kita ada peluang pula untuk kita buat benda yang tidak baik. Sebagai contoh, orang-orang dulu mula-mula dia seorang pejuang, dia berusaha. Contoh dalam dunia ni lah kan. Kemudian apabila dia dah menjadi naik pangkat, mendapat pangkat yang besar dan bergaul dengan orang-orang yang lebih besar yang lain lagi, jadi peluang dia untuk membuat keburukan itu pun terbuka. Contohnya orang nak bagi rasuah lah, orang nak bagi dia projek lah, nak menganiaya orang. Jadi peluang itu luas dan dosa dia itu boleh ditutupi. Jangan jadi seperti itu. Sebab tu Allah Ta'ala peringatkan, bila kita dah naik, kita harus mensyukuri dan jangan kita menjadi orang-orang yang ingkar pula. Jadi ada satu waktu dalam hadis diriwayatkan di mana Rasulullah SAW telah menasihatkan kaum wanita. Kan? Dekat Rasulullah SAW mengatakan di akhirat nanti, di neraka nanti, perempuan lebih banyak daripada lelaki. Jadi kaum wanita ni bertanya, ya Rasulullah, kenapa seperti itu? Jadi Rasulullah SAW menjawab, kerana kaum wanita ni banyak yang tidak mensyukuri. Mereka banyak orang jenis yang tidak bersyukur, tidak contented, tidak puas. Jadi maka itu mereka lebih banyak berada di neraka dibandingkan dengan kaum lelaki. Jadi apa yang dimaksudkan tidak mensyukuri ini? Maksudnya yang lebih mudah saya ingin sampaikan di sini ialah, contohnya apabila Allah Ta'ala berikan kita mata. Sepatutnya mata yang Allah Ta'ala kurniakan itu kita melihat perkara-perkara yang baik. Tetapi kalau kita melihat perkara-perkara yang tidak baik, itu maksudnya kita tidak mensyukuri nikmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita ada tangan. Sepatutnya kita melakukan perkara-perkara yang baik, tapi tangan kita itu kita buat perkara-perkara yang tidak baik. Itu bermaksud kita tidak mensyukuri nikmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita mempunyai buah fikiran, idea yang bagus. Sepatutnya idea itu, contohnya kita kata ada plutonium tadi. Plutonium itu boleh untuk kebaikan, untuk jana kuasa, untuk pertanian, tapi mereka buat nuklear pula, bom nuklear. Jadi itu maksudnya kita tidak mensyukuri nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Kita membuat kerusakan pula, padahal benda itu, fikiran itu, idea itu kita boleh juruskan ke arah kebaikan, tapi kita membuat keburukan. Sama tadilah seperti yang dikatakan oleh Rasulullah SAW tadi, isteri-isteri yang banyak tidak mensyukuri. Kadang-kadang suami dah berikan dia kelebihan apa saja, tapi dia tidak mensyukurinya, dia membuat perkara-perkara yang tidak baik. Sebagai contoh, suami dia bagi duit lebih, tapi duit itu dia belanjakan dengan boros, beli benda-benda yang bukan-bukan. Ni nanti siapa nak tambah, siapa nak bagi tahu saya, bolehlah contoh yang lain lagi. Ada juga, ni memang benar terjadi. Ada seorang suami, dia pergi luar negeri, jadi dia tinggalkan duit kepada isterinya. Tetapi bila dia balik daripada luar negeri beberapa bulan lepas tu, duit dalam bank semua habis. Jadi apa yang dibelanjakan, dia pun tak tahu, sampai duit yang ratusan ribu tu habis dalam beberapa bulan saja. Inilah yang dimasukkan dia tidak mensyukuri, dan banyak lagi lah, nanti siapa nak tambah silakan. Ini sebagai beberapa contoh yang saya sampaikan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, inilah 2 ayat untuk kita hari ini, dan masih ada ruang boleh kita kembangkan lagi. Semoga Allah Ta'ala memberikan taufik dan hidayah kepada kita semua. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.